وأصحاب رسول الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Si dan jemaah yang dirahmati Allah, sila dengar dengan teliti kutubah yang akan disampaikan oleh khatib, dan janganlah kamu bercakap-cakap ketika khatib membaca kutubah, kerana ianya amat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahil qail wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ishkuru lillah ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون إخواني المسلمين رحمكم الله saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian
Marilah kita memperbanyakkan rasa syukur dan mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Maka khutbah pada hari ini bersempena dengan ulang tahun kemerdekaan negara tercinta sehati sejiwa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah taala sekalian. Sempena sambutan ulang tahun kemerdekaan tanah air kita, saya ingin mengajak sidang Jumaat sekalian untuk sama-sama memerdekakan diri kita daripada sebarang fahaman, pemikiran dan pengamalan yang tersasar daripada garisan panduan Islam yang sebenar, agar kita mendapat kemenangan hidup di dunia dan di akhirat. Kedatangan Islam membawa sifat kemerdekaan, iaitu menyeru manusia supaya membebaskan diri daripada sebarang bentuk amalan dan kepercayaan yang menyimpang daripada ajaran Islam. Oleh kerana itulah, kemerdekaan umat Islam bermula daripada ruh tauhid atau aqidah dengan kalimah syahadah, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sidang Jumaat yang diberkati Allah taala sekalian. Kemerdekaan ialah suatu nikmat dan usaha untuk memulih dan mengekalkan perpaduan dan persefahaman yang bermaksud menjalin hubungan sesama manusia dengan tujuan saling memahami dan menghormati antara satu sama lain. Penciptaan manusia dengan watak yang berbeza dan terdiri daripada pelbagai bangsa dan keturunan sudah tentulah berbeza daripada segi cara hidup, adat dan budaya serta amalan kepercayaan. Oleh itu, bagi memastikan kepelbagaian ini dapat dilangsungkan di negara kita dengan murni dan bebas, maka kita perlu saling memahami kehendak dan kewajipan masing-masing. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersatu dan berpegang teguh dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah taala dalam surah Ali Imran ayat 103. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaykum. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Yang bermaksud, dan berpegang teguhlah kamu sekalian dengan tali Allah, yakni agama Islam, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan kenanglah nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan, yakni semasa jahiliyah dahulu. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyatukan di antara hati kamu sehingga bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala itu orang Islam yang bersaudara. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah taala sekalian, pendekatan yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah unit bagi mewujudkan kesatuan ummah dengan menyeru umat Islam mengukuhkan perpaduan dan persefahaman antara satu sama lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan contoh dan cara menunaikan kewajipan terhadap agama, masyarakat dan negara dengan memperkukuhkan persefahaman dan perpaduan penduduk Madinah yang terdiri daripada pelbagai kaum, bangsa, agama dan keturunan yang termeterai melalui Piagam Madinah. Perlembagaan Madinah mempunyai matlamat untuk menyusun hubungan antara kaum dan masyarakat yang melibatkan pelbagai puak, suku dan agama termasuk golongan Yahudi. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah taala sekalian, persoalan yang timbul, apakah rahsia untuk mewujudkan tolak ansur dan persefahaman antara kaum dan budaya? Sikap kesederhanaan dan keseimbangan merupakan asas bagi mewujudkan tolak ansur dan persefahaman.
Kesederhanaan merujuk kepada pelaksanaan suatu perkara secara berhikmah, berimbang bagi mewujudkan perpaduan dan keadilan terhadap semua sehingga terbina sebuah masyarakat sehati sejiwa. Sidang Jumaat yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, persefahaman adalah roh kekuatan Islam kerana ia mewujudkan perasaan kasih sayang, persaudaraan, kedamaian dan hubungan kekeluargaan dan masyarakat serta saling membantu antara satu sama lain. Ia juga merupakan nikmat yang dapat mengeratkan lagi hubungan sesama manusia dan dapat menghimpunkan perasaan serta semangat sehati sejiwa untuk sama-sama berganding bahu bagi memakmurkan sebuah masyarakat dan negara. Sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay' idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salam bainakum." Rawahu Muslim. Maksudnya, dan demi nyawaku dalam genggamannya, kamu tidak akan masuk syurga sehingga kamu beriman sepenuhnya, dan kamu tidak akan beriman sehingga kamu saling menyayangi antara kamu. Apakah kamu suka aku tunjukkan sesuatu yang mana jika kamu membuatnya, nescaya kamu akan berkasih sayang. Ia adalah memberi salam di kalangan kamu. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, berdasarkan kepada kenyataan-kenyataan tadi, maka bolehlah dirumuskan bahawa yang pertama, memerdekakan diri daripada sebarang kefahaman, amalan dan kepercayaan yang bertentangan dengan ajaran Islam. Yang kedua, mengekalkan keharmonian dan semangat perpaduan dalam masyarakat. Yang ketiga, memupuk sikap sederhana dan saling menghormati di samping berpegang teguh kepada ajaran Islam. Yang keempat, hendaklah kita sentiasa bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kemerdekaan merupakan suatu nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala agar dapat disyukuri oleh setiap hamba-Nya yang inginkan kebebasan dan keamanan. Sekali lagi mimbar menyeru kepada sidang Jumaat yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, marilah kita menyambut kemerdekaan tanah air kali ke-59 dengan doa semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati dan memelihara negara kita serta memberikan kekuatan kepada pemimpin dan seluruh rakyat bagi menzahirkan perpaduan sesuai dengan tema kemerdekaan tahun ini, sehati sejiwa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Yang bermaksud, wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah Ta'ala ialah orang yang lebih takwanya di antara kamu, yakni bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah Ta'ala maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين آمين يا موفق.
وفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين إخواني المسلمين رحمكم الله Sekali lagi saya mengingatkan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, marilah kita menjadi hamba Allah Ta'ala yang benar-benar bertakwa kepadanya dan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya serta bersungguh-sungguh menjauhi segala tegahan dan larangannya. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa bersama-sama orang-orang yang bertakwa. Sidang Jumaat yang diberkati Allah Ta'ala sekalian, marilah kita mengenang jasa Rasul kesayangan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menyelamatkan kita dengan perjuangannya membawa ajaran Islam. Maka sayang dan kasih kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah dinyatakan dengan sentiasa berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya sentiasa berselawat kepada baginda. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Ahzab ayat 56, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارحمنا فإنك أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فإنك الهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم اشف أمراضنا واشف مرضانا وارحم إخواننا المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المكتفي بالله شاه. وأنزل الرحمة عليه وعلى السلطان نور زهرة سلطان الترنجانو واحفظ أولاده وأهله وذويه وقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله،
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghy ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un qumu ila salatikum yarhamukumullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا استووا واعتدلوا يرحمنا ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm الدين Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام تباركت وتعاليت ذا الجلال والإكرام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم اجعلنا لك شاكرين. اللهم اجعلنا لك شاكرين. اللهم اجعلنا لك شاكرين. لك أواهين. لك منيبين مطيعين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.